Alhamdulillah, semalam ASB telah pun mengumumkan kadar dividen sebanyak 5.5% untuk tahun 2023 ini. Sebab bukan semua orang sebenarnya boleh mendapatkan pulangan ini kerana 90% rakyat Malaysia mengikut laporan daripada Bank Negara tidak mempunyai sebarang simpanan. Walau bagaimanapun, kita akan discuss dengan lebih detail apakah pulangan 5.5% ini cukup untuk kita sebagai investor, dan seterusnya saya juga akan explain bagaimanakah kita sebenarnya boleh menjana pulangan yang lebih tinggi daripada pendapatan ASB ini. Jadi make sure kawan-kawan tunggu video ini sampai habis. Jadi yang pertama sekali, kita akan melihat bagaimanakah trend pulangan dividen ASB semenjak daripada 10 tahun yang lepas. Jadi kalau melihat kepada jadual ini, kita dapat melihat sebenarnya trend dividen daripada ASB menunjukkan penurunan daripada tahun ke tahun. Yang kalau boleh kita tengok pada tahun 2013 dan 2014, pulangannya adalah di atas 8%. Kemudiannya bermula daripada 2015, ia telah turun di bawah 8% kepada paras 6% dan 7%. Dan seterusnya semenjak daripada tahun 2020, pulangan yang dicatatkan adalah lebih rendah, di bawah paras 6% dan juga di bawah paras 5%. Walau bagaimanapun, pengumuman untuk tahun 2023 ini adalah lebih baik daripada tahun lepas, iaitu 4.6%, dan pada tahun 2023 ialah 5.25%. Jadi pandangan saya, trend dividen ASB ini mungkin akan kekal di paras 5%, 6% dan maybe juga di paras 7% dalam masa beberapa tahun yang akan datang ini. Saya tidak menjangkakan pulangan daripada ASB ini akan meningkat kembali di atas paras 8% dalam masa beberapa tahun yang akan datang ini. Alright, seterusnya untuk melihat sama ada pulangan dividen daripada ASB 5.5% ini cukup ke, berbaloi ke, kita kena tengok real dividend yield yang kita dapat daripada ASB ini sebenarnya. Walaupun ASB memberikan pulangan 5.25%, tetapi persoalan yang lebih besar ialah real yield. Jadi untuk melihat kepada real yield ini, kita harus melihat berapakah kadar inflation di Malaysia pada tahun 2023. Mengikut laporan daripada Bank Negara Malaysia, kadar inflasi untuk tahun 2023 ini adalah di paras 2.5% dan 3%. Bermaksud kuasa beli kita menurun sebanyak 2.5% sehingga 3%. Ini menunjukkan walaupun kita mendapat pulangan 5.25%, tetapi selepas ditolak dengan inflation 3%, yield sebenarnya hanyalah 2.25% sahaja. Kerana value cash, value tunai ataupun value ringgit kita menyusut sebanyak 3% pada tahun 2023. Jadi itu yang pertama, iaitu walaupun kita mendapat dividen 5.25%, tetapi setelah ditolakkan dengan inflation 3%, real yield hanyalah 2.25%. Anyway, 2.25% ini masih lagi pulangan yang positif berbanding dengan kalau kita tidak membuat apa-apa investment di dalam ASB. Yang keduanya, pulangan 5.25% ini akan menjadi negatif sekiranya kita membuat financing ataupun pinjaman untuk loan ASB. Tadi kita telah pun melihat, iaitu real yield selepas ditolakkan dengan inflation hanyalah 2.25%. Dan seterusnya, sekiranya kita menggunakan ASB financing melalui bank-bank tempatan yang mengenakan kadar keuntungan ataupun faedah di paras 4.25%, 4.5% ataupun 4.6%, sebenarnya kita berada dalam keadaan yang negatif, iaitu yield yang kita dapat selepas ditolak dengan inflation iaitu sebanyak 2.25%. Kemudian terdapat lagi financing rate sebanyak 4.5%. Bermakna kita telah pun berada dalam keadaan yang negatif lebih daripada 2%. Jadi sebenarnya dalam situasi ini, sekiranya kita melakukan apa-apa financing
bermaksud kita telah pun berada dalam keadaan yang negatif, meaning sebenarnya kita telah pun rugi lebih daripada 2% selepas ditolakkan dengan financing yang kita ambil melalui bank-bank tempatan ini. Jadi make sure bila kita dapat pulangan daripada dividend ASB ini, janganlah kita berbelanja sakan, kerana sebenarnya kalau ditolakkan dengan inflation, ditolakkan dengan cost financing yang kita perlu bayar di bank, sebenarnya pulangan yang kita dapat adalah negatif. Alright, seterusnya juga saya akan share bagaimanakah kita boleh menjana pulangan yang lebih tinggi daripada simpanan dalam ASB ini, walaupun kita tak buat sebarang tambahan dalam simpanan pokok kita di dalam ASB, iaitu kita menggunakan kuasa compound interest. So bagaimanakah compound interest ini boleh menghasilkan pulangan yang lebih tinggi dalam simpanan kita melalui ASB? Jadi kalau kawan-kawan boleh tengok melalui chart yang saya sediakan di atas ini, kita andaikan pada masa ini kita mula membuat simpanan sebanyak RM100,000 di ASB, dan seterusnya kita tidak akan membuat sebarang pertambahan dalam akaun simpanan ASB ini. Yang keduanya, kita akan membiarkan akaun ASB ini bertahan selama 30 tahun dengan kadar dividen tahunan 5.5% setiap tahun. Jadi dalam situasi ini, kita andaikan pulangan dividen adalah 5.5% konstan untuk sepanjang 30 tahun ini. Yang menariknya, pada penghujung tahun yang ke-30, duit kita yang bermula daripada RM100,000 pada asalnya selepas 30 tahun menjadi hampir RM500,000, iaitu kenaikan sebanyak 5 kali ganda dalam masa 30 tahun tanpa kita perlu membuat sebarang tambahan duit cash kita sendiri. Jadi triknya di sini ialah pulangan dividen setiap tahun itu kita tak ambil, tetapi kita kekalkan berada menjadi unit di dalam ASB. Seterusnya kita tengok perbezaan sekiranya kita ambil pulangan dividen 5.5% setahun ini dan kita belanjakan, berapakah total dividen yang kita akan dapat sepanjang 30 tahun? Hanyalah RM165,000, iaitu duit asal kita RM100,000 dan kemudiannya keuntungan yang kita dapat setiap tahun dan kita keluarkan untuk perbelanjaan RM165,000, menjadikan total keseluruhannya dalam masa 30 tahun daripada RM100,000 hanya menjadi RM265,000 sahaja. Berbanding kalau kita compound interest yang kita dapat, kita tak keluarkan setiap tahun, pulangan yang kita dapat adalah RM500,000, iaitu 2 kali ganda lebih tinggi daripada kita mengeluarkan dividen yang kita dapat setiap tahun dan seterusnya kita gunakan untuk perbelanjaan. Jadi ini dengan jelas menunjukkan sekiranya kita tidak mengeluarkan dividen kita dan mengekalkan di dalam ASB, pulangan yang kita akan dapat adalah jauh lebih tinggi daripada kita mengeluarkan dividen ASB ini dan kemudiannya kita membuat apa-apa perbelanjaan. Finally, pada pandangan saya, pulangan daripada ASB 5.25% ini memang tak cukup, lebih-lebih lagi selepas ditolakkan dengan financing melalui pinjaman yang kita buat. Walau bagaimanapun, pada pandangan saya, ASB masih kekal relevan sebagai satu kaedah investment, satu kaedah simpanan yang basically zero risk, tanpa sebarang risiko, dan juga mempunyai capital guaranteed, iaitu RM100,000 yang kita simpan ataupun invest di dalam ASB ini kekal nilainya RM100,000 berbanding dengan investment-investment lain yang mempunyai risiko yang lebih tinggi tetapi juga mempunyai potensi memberi pulangan yang lebih tinggi. Saya secara peribadi juga membuat allocation dengan membahagikan capital allocation saya mengikut tahap risiko sesuatu investment yang saya ambil. Alright, semoga perkongsian ini memberikan manfaat dan saya juga menjemput kawan-kawan menyertai WhatsApp channel Jutawan Saham yang mana saya sering berkongsi maklumat berkenaan dengan saham global, berkenaan dengan ekonomi dan pelbagai topik lagi. Link untuk menyertai WhatsApp channel ini ada di bawah video ini ataupun di bio TikTok. Alright, kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum. Dulu, saya memang tak tahu macam mana nak beli saham global macam Tesla, Apple, Facebook, Google, walaupun tengok saham-saham ni naik beribu-ribu peratus. Ingat, orang kaya je boleh beli saham global ni. Tapi lepas saya tahu cara dia, saya mula beli saham-saham terbaik di dunia mulai tahun 2018. Sekarang, akaun saham global saya mencecah lebih RM1 juta. Alhamdulillah. Yang bestnya, tak perlu modal banyak.
Kalau tak ada pengalaman pun tak apa. Janji kita ada kesedaran tentang pentingnya melabur untuk jangka masa panjang. Nak tahu macam mana saya melabur dalam saham global menggunakan platform Real Digital Bank dari Switzerland? Again, Real Digital Bank dari Switzerland. Sangat-sangat selamat. Lagi best, kita boleh bermula dengan hanya $1 sahaja untuk membeli saham-saham terbaik di dunia. Walaupun pada masa ini pasaran saham sedang mengalami bear market, pada pandangan saya ini langkah kanan. Inilah masa terbaik untuk kita membeli saham-saham berkualiti pada harga diskaun. Ada lagi, sekarang ada promosi free stock bila kita buka akaun dengan Digital Bank ini. Nak tahu lebih lanjut? Contact saya dengan link di bawah video ini.